Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, oleh kerana soalan yang amat putatan mengenai TPP ataupun perjanjian perkongsian Trans-Pasifik juga ditanya oleh 8 ahli yang berhormat yang lain dalam sesi ini, maka saya mohon izin Tuan Yang Dipertua untuk menjawab bersekali soalan ini bersama-sama dengan soalan oleh Yang Berhormat Kalabakan, Yang Berhormat Rentau Panjang 25 hari bulan Rentau Panjang, Aitam 26 hari bulan September, Gopeng 26 September, Gomusang 26 September, Lawas 30 September, Shah Alam 30 September dan Jelutong 30 September. Terima kasih. Sila. Tuan Yang Dipertua, TPP adalah satu perjanjian yang sedang rundingkan oleh 12 buah negara termasuk Malaysia. Negara terakhir yang telah menyertai proses ini ialah Jepun. Jepun menyertai proses ini pada bulan Julai apabila diadakan perundingan Pusingan ke-18 di Kota Kinabalu. Antara soalan-soalan yang dibangkitkan oleh Lim Muhammad Idawan ini, yang pertama, status terkini rundingan. Yang kedua, pendirian kerajaan mengenai TPP ini. Yang ketiga, sama ada kerajaan akan menjaga kepentingan negara dan rakyat. Yang keempat, sama ada ia memberi manfaat ataupun keburukan kepada negara. Yang kelima, implikasi sekiranya Malaysia menarik diri daripada rundingan ini. Ini antara isu-isu utama yang dibangkitkan. Tuan Yang Dipertua, mengenai TPP ini, saya ingin maklumkan bahawa 19 siri perundingan telah pun berlangsung, yang terakhir di Brunei. Daripada 21 hingga 30 hari bulan Ogos yang lalu. Ini merupakan pusingan yang ke-19, sebelum itu di Kota Kinabalu yang ke-18. Datuk Yang Pertua, 2-3 hari lepas, iaitu daripada 18 hingga 21 hari bulan September lalu, ketua-ketua perunding TPP telah bermesyuarat mengadakan perbincangan di Washington DC, Amerika Syarikat, baru tamat satu hari bulan. Pada masa yang sama, beberapa pertemuan juga diadakan minggu lalu di Washington, Ottawa dan Mexico City untuk mencari jalan bagaimana boleh diselesaikan isu-isu yang masih tertunggak. Saya ingin maklumkan Dewan Yang Mulia ini bahawa setakat ini tidak banyak kemajuan yang tercapai dalam rundingan yang baru tamat berlangsung di Washington pada 21 hari bulan September yang lalu. Isu-isu yang tertunggak sejak pusingan ke-19 di Brunei masih tidak dapat diselesaikan. Isu-isu ini termasuklah perolehan kerajaan, government procurement, harta intelek, IPR, syarikat milik kerajaan, state-owned enterprises, investor-state dispute settlement dengan izin, akses pasaran dan alam sekitar. Ini merupakan isu-isu sensitif yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat dalam dewan ini dan juga kepada saya dalam beberapa siri pertemuan yang diadakan dengan badan-badan bukan kerajaan. Jadi tidak ada kemajuan setakat ini. Oleh hal demikian, maka satu lagi mesyuarat akan diadakan pada awal bulan depan oleh menteri-menteri TPP dan seterusnya pemimpin-pemimpin TPP akan mengadakan pertemuan pada 8 Oktober di Bali untuk mencari jalan bagaimana diselesaikan isu-isu yang masih tertunggak. Datuk, Tuan Yang Dipertua, saya ingin maklumkan bahawa semasa rundingan ke-19 di Brunei bawah ini, sebelum itu diadakan mesyuarat menteri-menteri TPP yang dihadiri kesemua menteri-menteri 12 negara termasuk saya sendiri hadir, dan dalam pertemuan dengan rakan-rakan saya di sana, saya maklumkan beberapa perkara. Yang pertama, Malaysia mempunyai masalah besar berkaitan dengan peralihan kerajaan, berkaitan dengan syarikat-syarikat milik kerajaan, berkaitan dengan hak atau intelek, berkaitan dengan investor state dispute settlement. Ini yang pertama saya maklumkan kepada rakan-rakan saya. Yang kedua, saya maklumkan mereka bahawa persepsi TPP ini banyak kerahsiaan, ya. Dan mereka mengambil kira pandangan ini. Yang ketiga, saya maklumkan mereka bahawa di Malaysia kita sedang laksanakan dua analisa cost faedah ataupun cost benefit analysis. Yang pertama berkaitan kesan kepada Bumi Putera dan perusahaan kecil dan sederhana. Yang pertama, yang keduanya ialah apa yang dipanggil national interest study, kepentingan negara.
Ini saya maklumkan kepada mereka. Saya juga maklumkan rakan-rakan saya bahawa Malaysia akan meneruskan perbincangan dengan pihak-pihak berkepentingan di Malaysia untuk mendapat pandangan, termasuk oleh ahli-ahli parlimen. Seperti ahli parlimen sendiri maklum, satu kokus parlimen telah ditubuhkan mengandungi ahli parlimen bahasa nasional dan juga pembangkang. Saya sendiri telah berjumpa dengan mereka dua kali. Kumpulan ini, kokus ini diketuai oleh Yang Mat Jasin, dan kita akan terus adakan pertemuan untuk mendapat input daripada ahli-ahli yang berhormat mewakili bahasa nasional dan juga pembangkang. Tuan Yang Dipertua, mengenai penerian kerajaan, soalan seterusnya, TPP ini, saya maklumkan bahawa kita akan merundingkan TPP atas terma-terma Malaysia ataupun TPP dengan izin on our terms. Ini merupakan penerian kita untuk memastikan bahawa kepentingan negara dan rakyat tidak terjejas. Kerajaan tidak akan tanda tangan mana-mana perjanjian sekiranya secara keseluruhan perjanjian ini tidak memberi manfaat kepada negara. Sebagai sebuah negara berdaulat, kerajaan tidak didesak oleh mana-mana pihak untuk tanda tangan perjanjian ini seperti mana yang dakwa oleh setengah pihak. Kita juga berunding secara sukarela, tidak ada tekanan daripada mana-mana pihak, dan saya ingin maklumkan Dewan ini dan rakyat Malaysia bahawa perjanjian ini masih lagi dirundingkan, belum dimuktamadkan walaupun terdapat pelbagai andaian berkaitan perkara ini. Saya nak tegaskan sekali lagi, seperti yang saya tegaskan beberapa kali, bahawa kita berunding TPP dengan pastikan bahawa perlembagaan Malaysia terpelihara, kuasa-kuasa negeri terpelihara dan dasar-dasar penting negara juga dapat kita pertahankan. Tuan Yang Dipertua, perjanjian perdagangan bebas ataupun free trade agreement bukanlah perkara baru bagi Malaysia. Kita telah tanda tangan 12 FTA yang lain dengan negara-negara ASEAN, umpamanya ASEAN FTA dengan ASEAN. Kita telah tanda tangani beberapa perjanjian dengan negara-negara seperti Jepun, China, Australia, New Zealand, 12 kesemuanya sekali. Dan pada pandangan kerajaan, perdagangan perjanjian ini telah beri faedah, banyak faedah pada negara. Perdagangan ASEAN umpamanya, setelah kita laksanakan langkah untuk liberalisasikan perdagangan ASEAN, telah meningkat daripada kira-kira 320 bilion 10 tahun dahulu, tahun lepas 2.5 trilion, ya, daripada 320 bilion kepada 2.5 trilion, dan ini ada kaitan dengan hakikat bahawa kita telah tangan perjanjian bebas untuk membolehkan perdagangan diadakan secara bebas antara negara-negara ASEAN. Pasaran kita adalah kecil, cuma 30 juta. Dengan kita tanda tangan FTA, ini membolehkan kita mendapat akses yang lebih besar kepada pasaran negara-negara lain. TPP ini bezanya dengan perjanjian lain, ia meliputi hal-hal melangkaui isu tarif ataupun bukan tarif, hal-hal bukan perdagangan. Ini menjadikan ia kontroversial. Ya. Perjanjian perdagangan biasa meliputi pengurangan atau penghapusan duty import ataupun duty ataupun tarif reduction dengan izin. Yang kedua, mempermudahkan perdagangan. Ya, itu dua perkara yang diliputi oleh FTA yang lain. TPP ini meliputi hal-hal bukan perdagangan, termasuklah perlindungan kerajaan, termasuklah hak harta intelek. Itu sebabnya ia menjadi kontroversial. Tuan Yang Dipertua, kita tanda tangan FTA dan juga TPP ini jumpa peluang pelaburan melalui liberalisasi, fasilitasi dan pelindungan pelabur di antara negara-negara yang menyertai perjanjian. Antara perkara yang dirundingkan ialah untuk melindungi pelabur. Kita harus maklum bahawa kita juga ada pelabur-pelabur Malaysia yang semakin banyak melabur di negara-negara seluruh dunia. Datuk Yang Dipertua, dengan adanya perdagangan bebas perjanjian ini, kerajaan berpendapat bahawa pelabur asing akan lebih cenderung untuk memilih negara-negara ahli TPP sebagai destinasi, ya, destinasi untuk melabur. Seterusnya, saya ingin menjawab secara langsung soalan daripada putatan. Yang pertama, manfaat, dan sekiranya kita tarik balik, ya, apa kesannya. Datuk Yang Dipertua, kerajaan akan pastikan bahawa isu sensitif negara
akan dikecualikan dalam perjanjian tersebut, termasuklah hal berkaitan dengan kepentingan Bumi Putra dan PKS. Ini jaminan yang telah diberikan oleh kerajaan, dan setakat ini kita mempertahankan kedudukan kita dan kita tidak akan kompromi dalam hal-hal berkaitan Bumi Putra dan PKS. Itu sebabnya kita telah laksanakan kajian berkaitan dengan perkara ini. Sekiranya kita tarik balik ataupun tidak menyertainya, mungkin kita akan terlepas peluang. Umpamanya sebagai contoh kecil saya bagikan, ada satu peraturan bernama GSP, Generalized System of Preferences, sistem keutamaan. TPP ini Kanada juga terlibat. Pada masa ini, kelapa sawit Malaysia memasuki pasaran Kanada tidak ada duty, kosong, ya, kosong duty. 1/1/2014 bila kelapa sawit Malaysia masuki pasaran Kanada dikenakan duty. Anggarannya kira-kira 10 hingga 11%. Sekarang tidak ada duty kerana Malaysia dianggap tidak lagi sebuah negara membangun. Maka kita tidak akan mendapat faedah tersebut. Jadi kalau kita ikuti perjanjian TPP ini, andai kata kita setuju, kita belum buat keputusan lagi, maka bermula 1/1/2014, duty akan dikenakan ke atas import minyak kelapa sawit ke Kanada. Sekarang tidak ada duty kerana Malaysia menikmati faedah GSP, tetapi bermula 1/1/2014, Malaysia akan bergraduat. Malaysia tidak lagi layak, oleh kerana Malaysia dianggap bukan lagi negara membangun, tidak layak mendapat faedah ini, maka dikenakan duty sekitar 10%. Jadi ini antara faedah yang saya nak kongsi dengan ahli berhormat. Sekiranya kita menyertai TPP, ia memberikan kita akses pasaran yang lebih baik pada pasaran Kanada, kerana Kanada merupakan salah sebuah negara yang menyertai TPP. Datuk Yang Dipertua, akhir sekali saya ingin memberi jaminan bahawa TPP akan dirundingkan berasaskan kepada terma-terma yang ditetapkan oleh negara kita. Tidak ada negara yang kita akan tunduk, yang akan memaksa kita untuk tanda tangan perjanjian ini. Dan sekiranya Malaysia berpendapat bahawa perjanjian ini merugikan rakyat, sudah pasti kita tidak akan menyertainya. Sekarang ini masih lagi dalam perundingan, belum lagi muktamad. Terima kasih. Ya, Kutatan. Jangan panjang-panjang. Terima kasih. Tak perlu mukadimah. Datuk Yang Dipertua, jawapan Menteri cukup jelas. Masalahnya pihak sebelah sana tidak hadir untuk mendengar. Datuk Yang Dipertua, sebab kita mendengar apabila Obama melawat negara ini pada bulan depan, saya tidak silap kalau ada olah-olah yang merancangkan demonstrasi jalan, sebab banyak ramai antara ketua-ketua kutu demonstrasi jalan yang diolahkan oleh sebelah sana. Jadi saya mengharapkan apabila lawatan itu ke negara kita, kita tidak mau sepihak di sana untuk menggambarkan negara kita ini seolah-olah negara ini tidak bertamadun. Jadi ini cukup jelas. Jadi saya mengharapkan pihak kementerian, kalau boleh bagilah, walaupun keadaan sudah reda, memberikan penjelasan lebih lanjut melalui media cetak ataupun media elektronik bahawa pendirian kita pada setakat ini amat memadai, dan kenyataan daripada TPM itu cukup, dan ada juga kenyataan sumbang daripada individu yang boleh digunakan oleh pihak mangkang untuk mengadakan gambaran bahawa kerajaan kita ini tidak prihatin dengan kepentingan rakyat. Jadi itulah soalan dia. Saya mengharapkan kalau menteri adakah soalan menteri untuk mengadakan penjelasan melalui media supaya ketulusan ini dapat disebarkan kepada rakyat di Akar Rumbi. Ya, Eko Barat. Ya, senyum. Terima kasih Putatan. Ya. Seperti yang ditegaskan oleh Putatan, yang amat berhormat Perdana Menteri dan juga Timbalan Perdana Menteri sudah pun menegaskan bahawa lawatan Presiden Obama ke Malaysia tidak ada kaitan dengan TPP, walaupun ada pihak yang mendakwa bahawa TPP akan ditandatangani.
pada masa Presiden Obama melawat Malaysia, ada juga menyatakan bahawa lawatan inilah untuk menekan Malaysia supaya tanda tangan TPP. Ini andaian-andaian yang tidak benar. Maka demonstrasi yang dirancang, yang ada satu dua yang bermula 17 September lalu, tidak harus diadakan, ya, kerana kita belum buat keputusan. Dan apapun, seperti yang disebut oleh Yang Umat tadi, kita telah mengadakan banyak pertemuan, ya. Caucus Parlimen telah ditubuhkan, saya sendiri jumpa dua kali, saya terus saya ceritakan masalah-masalah yang dihadapi, saya ceritakan, saya bentangkan pendirian Malaysia, ada yang berhormat depan saya ini yang hadir dalam pertemuan-pertemuan yang saya adakan. Saya telah mengadakan dua hari terbuka, yang pertama 1 Ogos yang lalu, yang dihadiri oleh 1,400 orang mewakili pelbagai kepentingan. Saya telah jelaskan seterang-terangnya. Yang kedua 10 September juga mengenai TPP, dihadiri 500 orang peserta mewakili pelbagai kepentingan. Yang pertama, saya sedia maklum ramai tak kurang puas hati kerana banyak soalan tak dapat dijawab suntuk masa. Tapi 10 hari bulan kesemua, 10 September kesemua soalan dijawab, ya. Selain itu, saya juga adakan satu pertemuan tutup dengan 100 wakil kira-kira 50 NGO mewakili semua pihak pembangkang kerajaan luar negara Teluk Network pada 6 September yang lalu. Juga untuk maklumat ahli berhormat, telah diadakan beberapa wawancara TV, beberapa interview dengan media, dan kita akan terus adakan. Saya bagi jaminan pada ahli berhormat daripada Barisan Nasional dan pembangkang, pintu saya sentiasa terbuka dan saya akan terus memberi penjelasan, bukan sahaja pada ahli berhormat, mana-mana pihak di Malaysia. Kita akan terus mengadakan pertemuan perbincangan untuk maklumkan kedudukan terkini, kerana perkara ini perkara yang besar. Sudah pasti kita tidak boleh paksa rakyat Malaysia untuk menerimanya. Kita perlu mendapat kefahaman yang mendalam dan kita perlu mendapat dengan izin buy-in, persetujuan ramai. Kalau kita dapat persetujuan 100%, memang tak mungkinlah, mana-mana nak buat tak mungkin dapat. Tetapi yang penting bagi kami dalam kerajaan memberi penerangan, dan alhamdulillah setakat ini semakin ramai yang memahami perkara ini, dan kita harap mereka yang bercadang untuk mengadakan demonstrasi, hentilah, ya, kerana kita telah mengadakan banyak pertemuan termasuk dengan ahli-ahli pembangkang dalam parlimen yang mulia ini. Kita belum buat keputusan dan keputusan kita tertakluk kepada beberapa perkara. Yang pertama ialah dua kajian kos faedah yang sedang berlangsung. Yang kedua, sudah pasti berdasarkan kepada beberapa engagement dengan izin yang akan terus diadakan dengan pelbagai pihak yang mewakili pelbagai kepentingan yang menyokong dan yang menentang TPP. Ya, datang panjang. Terima kasih Tentu, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Apapun perjanjian kita buat, kita tidak mahu kita mendapat untung secupak guti, rugi segantang. Jadi saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, siapakah yang terlibat yang menjadi tim perunding bagi pihak Malaysia, dan bagaimana cara pemilihan dibuat, dan apakah wakil-wakil kerajaan negeri dilibatkan demi untuk menjaga kepentingan kerajaan negeri, khususnya negeri-negeri Pakatan Rakyat, apakah mereka juga dilibatkan, dan apakah terma-terma pembatalan perjanjian setelah kita tangani perjanjian? Sekiranya kita nak batalkan perjanjian, apa syarat-syarat untuk kita menarik diri dalam perjanjian? Minta penjelasan. Ya, sila. Datuk Yang Dipertua, untuk maklumat ahli berhormat antar panjang, dasar perdagangan di bawah bidang kuasa tanggungjawab saya. Ya, saya bertanggungjawab kepada pelaburan, perdagangan dan dasar perdagangan. Itu tiga perkara teras yang merupakan kerja saya, ya, menggalakkan pelaburan dalam dan luar negara, menggalakkan perdagangan dan melibatkan ataupun terlibat dalam perundingan-perundingan berkaitan dengan perdagangan ataupun trade policy, dasar-dasar perdagangan. Siapa terlibat? Oleh kerana perkara ini melibatkan meeting dan saya, maka sayalah yang terlibat, ya, secara langsung. Ini bukan tanggungjawab Jabatan Perdana Menteri ke pelajaran, ya, tidak banyak kaitan dengan pelajaran. Dalam kerajaan kita bagi tugas, maka saya memegang amanah berkaitan dengan dasar perdagangan dan TPP dan FTA ini termasuk dalam tugas saya. Oleh kerana saya bertanggungjawab, maka kita ada pegawai, ya, pegawai dipilih, kita ada pegawai ini bertanggungjawab A, B, maka merekalah yang bertanggungjawab, dan mereka tanggungjawab itu hendaklah berunding berasaskan pada mandat diberikan oleh kabinet. Setiap perundingan diadakan, kita ada perbincangan dengan rakyat, ya, dan banyak pandangan ahli berhormat kita ambil kira,
ya, berkaitan dengan harga ubat, berkaitan dengan perolehan kerajaan, berkaitan dengan syarikat milik kerajaan. Pandangan yang berhormat diambil kira, ya, pandangan Jasin semua diambil kira. Dan sebenarnya pendirian kita adalah berasaskan pandangan oleh rakyat. Jadi pegawai dia bertanggungjawabkan untuk berunding, tetapi berdasarkan mandat mereka dipilih berdasarkan tugas kepakaran mereka. Setengah mereka telah terlibat dalam bidang ini berpuluh tahun. Kita ada 21 kumpulan kerja dan kita ada satu ketua perunding, dan setiap kumpulan kerja diketuai oleh seorang pegawai kanan kementerian berkenaan, umpamanya berkaitan dengan patent, maka Kementerian Perdagangan Dalam Negeri hal pengguna koperasi terlibat, ya. Berkaitan dengan perolehan kerajaan, Kementerian Kewangan merupakan ketua. Berkaitan dengan financial services, pengamatan kewangan, maka Bank Negara jadi ketuanya. Halan undang, peguam negara ketuanya. Itu cara kaedah kita bekerja dalam kerajaan. Jadi dasar perdagangan, saya bertanggungjawab, pegawai saya menjadi ketua perunding, tetapi ada 21 pasukan petugas dan ia diketuai oleh pegawai yang pakar dan bidangnya, pegawai kementerian yang berkenaan. Kerajaan negeri, kita mengadakan beberapa perbincangan bila melibatkan balak, melibatkan tanah. Perlembagaan Malaysia menyatakan bahawa ini kuasa negeri, maka dalam perbincangan kementerian berkenaan dengan negeri dalam juga dalam perundingan kita, kita nyatakan tegas bahawa ini tak boleh kita rundingkan kerana ini kuasa negeri. Jadi ada perundingan dengan negeri berkaitan hal-hal negeri lah. Kalau tak melibatkan negeri, sudah pasti kita tidak ada perundingan. Tetapi apapun, hari terbuka 1 Ogos, hari terbuka 10 September, kita buka untuk semua. 1,400 orang hadir dan 10 hari bulan September semua hadir. Maka negeri boleh hadir dalam pertemuan-pertemuan, dan jika negeri-negeri perlukan taklimat, kita tidak ada masalah. Kita terus dalam perkara ini, tidak ada apa yang nak disembunyikan, ya, dan kita sanggup untuk memberi penjelasan kepada negeri-negeri yang memerlukan penjelasan. Tetapi saya ingin tegaskan bahawa kita mengambil kira kuasa dan hak negeri berdasarkan Perlembagaan Malaysia dalam merundingkan TPP. Tiga perkara. Yang pertama, Perlembagaan Malaysia. Yang kedua, kuasa-kuasa negeri. Yang ketiga, dasar-dasar utama negara. Itu merupakan dengan izin parameters yang kita gunakan. Dan ini kita ditentukan oleh Kabinet Malaysia dan juga ahli parlimen juga memberi pandangan. Terima kasih. Datuk. Ya, Kalabakan. Pakar depan. Terima kasih, Datuk Speaker. Saya berdiri, saya tahu peraturan, tetapi soalan saya nombor 94 hari ini sama-sama TPPA. Yeah. Itulah sebab saya bangun. Yeah. Jadi saya benarkan. Saya mau kepastian. Saya pun ada soalan juga, Speaker. Tapi kenapa dibagi sebelah sana, ya, dua orang? Saya bangun untuk memastikan saja bahwa memastikan saja bahwa soalan ini, karena ini tanya persoalan daripada rakyat. Jadi saya mau supaya menteri memastikan kepentingan politik ekonomi terjamin apabila kita menandatangani ini persetujuan TPPA ini. Itu saya mau dari menteri sebab saya mau kena rekod dalam parlimen. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Terima kasih, Kalabakan. Kita sedang dalam proses untuk menjalankan dua kajian. Yang pertama, kajian kepentingan negara, melihat kepada kepentingan politik ekonomi secara keseluruhan. Dan sekiranya kajian ini menyatakan bahawa ia tidak menepati kepentingan negara ataupun menjejaskan kepentingan negara, sudah pasti ia menjadi satu pertimbangan yang relevan sebelum kerajaan membuat suatu keputusan muktamad. Jadi belum muktamad lagi, kajian sedang dilaksanakan, dan soalan yang berhormat daripada Kalabakan itu akan diambil kira dalam kerajaan menentukan terma rujukan ataupun terms of reference kajian yang masukkan tadi. Jadi kalau kajian ini menyatakan bahawa ia menjejaskan kepentingan negara, sudah pasti kita akan mengambil kira hasil kajian tersebut. Jadi saya nak bagi jaminan kepada rakyat bahawa kita tidak akan buat sesuatu yang akan menjejaskan kepentingan rakyat ataupun kepentingan politik ataupun kepentingan ekonomi negara. Yeah.